Dalam sebuah hadis, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya, wahai Abu Dzar, kau keluar untuk mencari untuk mendapatkan satu ayat, bukan 10 ayat, bukan 20, satu ayat daripada Al-Quranul Karim, untuk kau faham daripada satu ayat daripada Al-Quranul Karim, ianya lebih afdal daripada kau melakukan salat sebanyak 100 rakaat. Nabi Muhammad SAW menyebutkan pula, wahai Abu Dzar, engkau keluar untuk mempelajari satu bab daripada ilmu yang dapat memberikan kefahaman kepada kita. Sawaankan adakah engkau dapat melakukan ilmu tersebut ataupun belum dapat dilakukan ilmu tersebut, ianya lebih afdal daripada engkau solat sebanyak 1000 rakaat.